Thank you.
好有眼光啊，干嘛？
ก็วางดาวชื่อเจ้าผู้ชมเอาแท้ทีเดียวThank you.
अच्छा
thế. Thank you.
Walks. Ah!
school. Mày đào sư đào ba cái gì đâu. Hola, ¿qué? ¿No?
temporada kedua lah. Tolong. Mana tu? Ini. Aduh, apa lah. Takut. Thank you.
Oi, vou ter que estar por aqui. Tapi tak apalah kau. Tak boleh. Tu je. Dah bangun aku. Eh lagi. Buat apa dah aku dah. Eh dah pakai aku.
kita. Namu hati menam mana cinta ini. Oh, damn.
Mr. The Hawk 2, why did you do it? What are you? What are you? Yo? Huh? I'm going to turn.